berkenaan dengan perkara yang sama. Bedang. Ya, perkara yang sama. Terima kasih, Datuk Pengerusi. Saya rasa apa yang dibawa oleh Ledang tadi bagus juga untuk peringkat jentera ni, pihak yang berhormat menteri memberi penjelasan, iaitu berkenaan dengan perkhidmatan termasuk seluler yang juga termasuk dalam perkhidmatan seluler telefon itu juga termasuk dalam perkhidmatan internet yang disekalikan. Dan sekaligus dengan itu kita tahu ada banyak talian seluler yang bersifat prabayar. Pagi tadi menteri ada menjawab dalam pertanyaan pagi tadi berkenaan dengan charge perkhidmatan atau cukai perkhidmatan yang dinaikkan daripada 5% kepada 6% untuk talian prabayar, termasuk prabayar tu dalam perkhidmatan internet sekali yang digunakan. Saya nak kepastian kalau boleh. Soalan tu disebut oleh Kota Belud, dia kata Pakatan Rakyat tidak mengusulkan supaya tidak dinaikkan atau dihapus dan sebagainya. Tadi ada satu kekeliruan yang sangat besar. Saya tak tahu sama ada pihak menteri terperasan atau tidak perkara itu yang disebut oleh Kota Belud. Kota Belud mengatakan pihak pembangkang tidak mengusulkan dalam belanjawan kita supaya dihapuskan cukai perkhidmatan atas perkhidmatan prabayar telefon. Apa yang dimaksudkan itu sebenarnya, isu yang kita maksudkan bukannya menghapuskan keseluruhan cukai perkhidmatan atas kemudahan prabayar, sebab 5% tu memang dah dikenakan oleh SST begitu lama. Yang kita bincangkan ialah kenaikan daripada 5% kepada 6% atas perkhidmatan prabayar. Itu ada kekeliruan pagi tadi. Saya bercadang nak bawa atas peraturan mesyuarat, tapi oleh kerana tak dibenarkan dalam soalan sesi pagi, maka saya rasa ini cara yang paling baik. Sebenarnya kita bercerita tentang kenaikan daripada 5% kepada 6, bukan menentang keseluruhan cukai perkhidmatan. Itu tidak logik untuk kita bawa. Jadi kekeliruan itu saya minta pihak menteri huraikan, sebab menteri kata tidak ada janji sekarang. Saya tak boleh jawab sama ada perkara itu akan dilaksanakan, ditangguhkan sehingga bila ataupun dihapuskan. Memang tak mungkin dihapuskan kerana 5% itu bukan dalam bidang kuasa untuk dihapuskan sekarang. Yang kita minta ialah 1% kenaikan daripada 5% kepada 6%, yang itu diminta ditangguhkan atas charge cukai perkhidmatan kepada penggunaan telefon prabayar. Dan Ledang menyebut tadi tentang tentang mutu atau kualiti perkhidmatan. Memang benda ni adalah kata sangat buruk sekiranya kita mengenakan charge perkhidmatan yang asal dulu 5% walaupun belum dinaikkan kepada 6, tetapi pengguna tak dapat akses atau tidak dapat utilitikan bayaran yang dibayar secara prabayar. Penggunaan seluler tak langsung tak ada, maksudnya kita menganiayakan pengguna, terutama pengguna prabayar. Saya minta penjelasan daripada menteri atas kedudukan ini. Terima kasih. Saya faham sangat yang berhormat berkenaan dengan apa yang berhormat utarakan. Sebenarnya yang berhormat sendiri telah terlupa bahawa Dewan Yang Mulia ini juga yang meluluskan kenaikan cukai perkhidmatan dari 5% ke 6%. Dan ini bukan kita menentang pada untuk perkhidmatan telekomunikasi, tetapi semua service charge yang di yang kita telah luluskan di Dewan Yang Mulia ini, dan termasuklah perkhidmatan telekomunikasi. Dan berkenaan dengan kualiti yang diutarakan oleh Yang Berhormat Ledang, saya mengucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat Ledang kerana boleh saya peraturan mesyuarat yang tak boleh mencalar macam ni. Tentang kekeliruan tadi, tentang kekeliruan. Saya rasa tidak ada kekeliruan. Saya tidak ada keliru. Tidak ada keliru. Yang Pak Menteri yang saya sebutkan tadi ialah berkenaan penggunaan telefon seluler. Jawab dulu lah. Bukannya cap perkhidmatan yang lain. Jawapan Menteri ini tergantung nanti. Habiskan. Saya merujuk kepada perkhidmatan prabayar telefon seluler. Bukannya
charge perkhidmatan kepada barangan atau perkhidmatan yang lain. Ya. No? Prabaya telefon seluler. Tuan Pengerusi, charge perkhidmatan Prabaya telekomunikasi pasca bayar sudah pun dinaikkan dari 500 kepada 600. Okay, Prabaya. Dan pada dahulunya yang 500 ini pun tidak di-charge kepada pengguna. Yang 500 ini adalah ditanggung oleh pemberi perkhidmatan. Selama ini dari tahun 1998 dan sampailah pada saat-saat yang belum berapa lama yang kita telah ketahui, iaitu beberapa bulan lalu, pemberi perkhidmatan Prabaya mengenakan cukai perkhidmatan ini dan mengecas kepada pengguna-pengguna. Yeah. Ini yang dipertikaikan. Yeah. Tetapi cukai perkhidmatan 600 ini adalah bukan hanya kepada perkhidmatan Prabaya tetapi ke semua perkhidmatan yang ada. Tetapi pada masa kini kerajaan hendak memikirkan dan begitu juga ITU mencari jalan mengatakan adakah perkhidmatan telekomunikasi yang ini dipanggil utility atau bukan. Kalau ianya utility, ianya tidak dikenakan cukai perkhidmatan. Itu saja yang Maman. Dan yang antara 500-600 itu bukan dinaikkan dari 5 kepada 600 oleh kerana yang 500 dulu pun tidak di-charge oleh pemberi-pemberi perkhidmatan. Dan hanya kerana pada tahun ini kita ternampak ianya 600. Kita mengingat bahawa ini dinaikkan dari 500 kepada 600. Memang dulu charge memang 500 tetapi tidak dikenakan oleh pemberi perkhidmatan kepada pelanggan. Ianya ditanggung oleh pemberi perkhidmatan. Itu saja yang memat dan saya rasa menteri yang confuse. Saya Tuan Pusi. Ya, kadang-kadang kita rasa kita pandai, kita tak boleh mengajar. Yang paling teruk lagi kalau bodoh tak boleh diajar. Tu nama bodoh sombong, Tuan Pusi. Ya. Yang Pak Pusi. Terasa pula. Saya tak cakap siapa makan curi dia rasa pedas. Menteri macam ni, kalau ni timbalan bekas timbalan menteri ni macam ni guna perkataan. Bukanlah peraturan saya tak sebut siapa-siapa pun. Melainkan kena kepada mana-mana ahli. Ya, siapa ada ahli sini? Kita tengah berbahas. Saya kata kalau kita rasa pandai tak boleh mengajar, bodoh tak boleh diajar. Tak ada kata menteri bodoh sombong. Kata menteri bodoh. Saya tak kata itu, menteri sombong. Kita menteri tengah berbahas sekarang. Saya kita faham. Tengah semua pihak tengah berdiri. Gunalah perkataan apa menteri. Cuba buat tambah pada saya kepada menteri. Patutlah pusing menteri. Tuan Pusi, ada saya sebut siapa-siapa. Saya tak sebut siapa-siapa. Ialah tengah berbincang sekarang. Saya tak sebut siapa-siapa. Menteri, saya makan cili dia. Dan batu bangun guna perkataan kata bodoh sombong. Kalau tak kata ke saya, kata kepada menteri. Ada saya cakap yang berhormat Indra Mahkota bodoh sombong. Saya tak sebut. Kalau gitu kata ke menteri. Kalau dah faham, saya bangun. Saya bangun kerana pagi tadi berhormat dengan dewan ini menyebut tangga batu. Hormat tangga batu, betul ya hormat. Pagi tadi. Ya, tapi tak payah kata. Jadi saya bangun kerana ada kaitan dengan apa yang sebut oleh hormat. Bodoh tak boleh diajar. Itu tangga batu yang guna. Terasa tak apa. Kalau sendiri terasa tak apa. Kalau sendiri terasa kata menteri. Hormat. Tengah batu Indra Mahkota duduk lah, Mat. Yang Mat Indra Mahkota dengar dulu, Yang Mat. Bukan problem. Yang Mat Indra Mahkota dengar dulu. Tengah mencela, kita dah panggil tengah batu untuk mencela. Yang Mat duduk dulu. Kita ikut ya, dulu. Tapi dia, saya nak duduk, tapi bila digunakan perkataan bodoh sombong, saya fikir siapa yang bodoh sombong? Kata pada saya, kata pada menteri. Kalau terasa bodoh sombong, tak apalah. Ya, ya. Tidak, ya, Muhammad. Tidak. Itu perkataan yang tak sepatutnya. Tuan Pusik, saya dah tanya tentang guna. Quality. Tak ada sepatut guna perkataan macam itu. Ya, Muhammad. Mungkin. Ya, Muhammad. Ya, Muhammad. Ya. Tuan Pusik, saya nak tanya pasal quality. Cuba lah, Yana.
soalan saya tidak berkaitan Datuk, dengan Datuk Pengerusi. Datuk Pengerusi, adakah perkataan macam tu Datuk Pengerusi nak benarkan guna dalam dewan ni? Tak, saya cakap tak mengenai pada siapa-siapa buka peraturan. Tak kena pada mana-mana ahli dalam dewan ini. Siapa yang membahas sekarang? Saya bertanya pada pihak menteri. Saya Muhammad. Kepada satu saya kenyataan pada menteri dalam dewan, satu kenyataan menjelaskan makna bodoh sombong. Pandai tak boleh mengajar, bodoh tak boleh diajar. Bodoh sombong. Muhammad, Muhammad betul Muhammad. Siapa terasa duduk? Masalahnya. Masalah yang Muhammad. Ini Mahkota. Duduk dulu Muhammad. Tengah Batu. Indra Mahkota. Duduk dulu Muhammad. Duduk, duduk, duduk. Sit down. Saya tahu semua. English, sit down, duduk. Dengarlah di pertua bercakap. Duduk. Tengah Batu, duduk. Duduk, saya nak jawab, saya nak terangkan. Duduk. Cuma Alayah Muhammad, duduk. Nanti silang duduk Indra Mahkota. Duduk. Duduk dulu yang berhormat. Duduk arahan pengerusi. Duduk dulu. Okey, tepuk tangan. Duduk. Tuan Muzi. Yang berhormat. Yang berhormat. Yang berhormat. Yang berhormat Tengah Batu. Okey. Yang berhormat Tengah Batu. Saya tahu Yang Berhormat tidak tunjukkan pada siapa-siapa tadi. Tetapi ada baiknya kalau perkenan begitu tidak dikeluarkan. Ya, teruskan Muhammad. Tak apa, saya terima ada tuju pada tangga dan juga pada batu. Terima kasih Tuan Pusi. Nampulah Muhammad. Tengok. Tengok Tuan Pusi. Nak cakap macam mana? Ya, lagi dia menampul. Dia salah dah. Saya baru nak cakap saya patuh atas arahan Tuan Pusi. Ya. Untuk menjaga nama baik Dewan Yang Mulia. Ya Allah ya Tuhanku, pokok senar, janganlah duduk atas pokok tu, turun sekali. Yang Berhormat, Yang Berhormat. Yang jelas turun tu ialah Yang Berhormat daripada timbalan menteri ahli parlimen biasa. Tak apa, Nano. Tak apa. Kurang-kurang kita tahu. Kurang-kurang kita tahu, jangan kita tak tahu. Gila tu. Pakai. Tahu gila. Tuan Pusi, saya bercakap tentang cukai perkhidmatan yang berkait dengan kualiti. Kita tidak perlu satu peralatan yang canggih untuk mengenal pasti di manakah kelemahan perkhidmatan yang syarikat-syarikat ini sediakan. Runutan daripada pelanggan-pelanggan. Sebagai contoh, dua perkara yang paling penting pada syarikat-syarikat bekal perkhidmatan telekomunikasi ini ialah pertama, kepuasan pelanggan. Yang kedua, mereka punya profitability, keuntungan. Dan yang ketiga, perkhidmatan kejutaannya yang cemerlang, teknikal, perkhidmatan teknikal yang cemerlang. Tak perlu peralatan canggih. Kita lalu depan parlimen yang berhormat menteri ni, dia ni sebelah ni dekat Kementerian Pertanian ni, line putus dengan tiba-tiba. Dan benda ini, perkara ini telah berlaku lebih 8 tahun yang lalu dan telah dibangkitkan di parlimen ini pun kita bangkitkan. Jadi mengapa perkara ini masih berlaku dalam pada perkhidmatan yang sediakan tidak begitu menepati kehendak dan keperluan pelanggan? Pada masa yang sama, mereka memperkenalkan cas-cas perkhidmatan yang baru. Jadi di manakah kawalan, di manakah penilaian pihak kementerian yang boleh menghalang perkara ini dari berterusan berlaku dan dianggap sebagai menganiaya kepada pelanggan-pelanggan dan pengguna? Ha, kan baik macam itu punya soalan. Boleh sambung sekali, Menteri. Terima kasih, Tuan Pusi. Yang Berhormat Menteri. Boleh sambung sikit. Terima kasih. Ya, ya, terima kasih Datuk Pengerusi. Pagi tadi saya mengatakan kepada Yang Berhormat Menteri, saya ingin bertanya dan minta pendapat Yang Berhormat Menteri. Oleh kerana isu 5% dinaik ke 6% dan patut dibayar oleh prabayar ini digunakan sebagai satu isu yang begitu panas oleh pihak pembangkang beberapa bulan yang lalu, sehingga kentomahan yang dibuat seolah-olah kerajaan menzalimi rakyat. Sedangkan seperti mana yang kita tahu bahawa cukai ini pada dasarnya ialah patut dibayar oleh pengguna. Pada waktu itu cuma syarikat. Cuma yang saya ingin tanyakan kepada Yang Berhormat Menteri ialah, apakah pembangkang dengan kegairahan mereka menuduh kita ini sebagai zalim kepada pengguna prabayar ini tidak boleh menggunakan peluang di dalam pembentangan bajet alternatif pembangkang 2012 untuk mengecualikan
6% cukai perkhidmatan kepada prabayar. Walk the talk. Itu yang saya katakan tadi. Saya kata kalau itu yang diminta oleh parti pembangkang, mahu rakyat kerajaan tidak mengenakan cukai perkhidmatan kepada prabayar. Kenapa mereka dalam kegairahan mereka ini mengatakan kita zalim? Tidak pula berbuat sesuatu walaupun ada peluang untuk mengecualikan dengan jelas. Permatang Tau boleh mengatakan saya kecualikan kalau saya jadi Perdana Menteri nanti. Speaker, saya kecualikan pengenaan cukai perkhidmatan terhadap prabayar. Tapi mereka tak buat. Ini nampak betul dan jelas hanya dipolitikkan. Ini permainan pembangkang. Saya minta pandangan Yang Berhormat Menteri. Yang Berhormat Menteri, boleh saya sambung perkara yang sama. Saya memang betul saya katakan apa yang dikatakan oleh Kota Belud tadi sama seperti yang diulang pagi tadi. Kata supaya kita mengusulkan memansuhkan 5% dan 6%. Sekarang isu dia 6% sebab saya tak kata mansuh Yang Berhormat, saya kata pengecualian. Ya, pengecualian ya. Maksudnya waiver lah. Ya tak, pengecualian lain daripada pemansuhan Yang Berhormat. Okey, maksudnya ialah supaya kita mengusulkan tiada 6% cukai perkhidmatan yang dikenakan atas caj prabayar. Di mana saya katakan tadi, usul atau isunya ialah kenaikan daripada 5% kepada 6%. Itu pun telah diluluskan oleh Dewan. Bukannya kita minta supaya dihapuskan keseluruhan, tidak. Kita cuma menentang kenaikan daripada 5% sedia ada kepada 6 yang telah diluluskan oleh Dewan, dibawa usul oleh Menteri. Yang Berhormat tak mendengar ceramah pembangkang. Yang Berhormat tidak agak. Saya bikin ceramah Yang Berhormat yang mengatakan 6% itu adalah zalim. Kita menentang kenaikan 1% daripada 5% kepada 6%. Sebab yang itu jelas maknanya pengguna. Kita tidak kata nak hapuskan keseluruhan 6%. Kota Belud tidak mewakili suara yang kita bawa. Kita tak pernah kata kita minta supaya dihapuskan keseluruhan. Itu cukai. Ya. Itu cukai. Sebab tu saya kata Tuan saya minta penjelasan daripada menteri. Saya minta penjelasan. Adakah 5% itu akan kekal ataupun pihak kementerian nak naikkan juga kepada 6? Perkara yang sama Pokok Sena dah bawa banyak kali. Tapi jawapan itu tidak ada beri secara jelas juga. Ya. Sebab kita cerita tentang perkhidmatan prabayar yang dia agak zalim. Sebab prabayar ni kita bayar dulu, perkhidmatan belum dapat. Tuan Pengerusi, biar kita balik ke topik lain. Sekiranya Yang Berhormat Indra Mekota tak nak menerima apa yang telah saya katakan tadi. Saya telah sejelas-jelasnya menjelaskan isu berkenaan dengan cukai perkhidmatan yang dikatakan naik dari 5% kepada 6%. Sebenarnya yang menaikkan cukai ini adalah kita di Dewan Yang Mulia ini dan bukan pemberi perkhidmatan. Oleh kerana meluluskan cukai adalah Dewan Yang Mulia ini dan berkenaan dengan yang 5% itu sebagaimana yang telah saya katakan tadi, ianya memang sudah wujud daripada tahun 1998, tetapi tidak pernah dibayar oleh pelanggan oleh kerana ianya ditanggung oleh pemberi perkhidmatan. Siapa dan, timbalan Perdana Menteri Menteri Kewangan waktu itu ya? Putatan speaker lah sekarang. Okay. Tuan Pengerusi, bukan jadi speaker, jadi menteri. Tuan Pengerusi, berkenaan dengan pertanyaan oleh Yang Berhormat Kota Belud dari pagi tadi, Yang Berhormat hendak menanyakan apakah ada dalam bajet alternatif dari pihak pembangkang. Saya telah mengatakan bahawa saya tak membaca bajet alternatif itu. Yang Berhormat, dan sekiranya betul apa yang dikatakan oleh Yang Berhormat Kota Belud, ini adalah satu yang boleh dikatakan miss opportunity untuk pihak dari sebelah sana. Yang Berhormat, dan
berkenaan dengan Yang Mohamad Menteri, sikit je, sikit. Ini saat nanti tambah sikit lagi aku tak boleh sikit je. Tuan Mengerusi, I'm not going to give 98 tu saya minta Menteri dah pergi jalan. 98 tu waktu itu dikenakan pada tahun 98, bermakna diluluskan, dibawa dalam bajet pada tahun 1997. Pada waktu itu, siapa ya Menteri Kewangan? Siapa Menteri Kewangan yang menaikkan cukai? Tuan Pengerusi, saya cuba menjawab seberapa boleh semua pertanyaan yang diutarakan oleh ahli-ahli yang berhormat, tetapi sekiranya tak dapat, oleh kerana saya tahu kita tak sepatutnya tak boleh membiarkan wanita menunggu sebegitu lama. Dan yang berhormat Kapit menanyakan bahawa adakah pertukaran ini jawapan akan mengagihkan kepada menara jawapan tadi yang tergantung tadi yang tergantung tadi menara di Nanga Merit dan beberapa tempat yang lain di Kapit. Yang berhormat, ini secara terperinci kita boleh berbincang, oleh kerana saya tak ada butiran menara di sini, oleh kerana sebagaimana yang telah saya katakan tadi, sudah 300 buah menara sedang dibina, dan saya juga mengharapkan dan saya akan memastikan bahawa Nanga Merit akan diperuntukkan terlalu lama, 3 tahun yang berhormat Menteri ya, kita bincang tu. Ini sebagaimana yang berhormat Kapit mungkin termaklum bahawa ada beberapa pertukaran dari segi spek dan dari segi dulu misalnya bila dibuka untuk dibida, ada yang hendak membangunkan menara tetapi tak ada yang hendak membekalkan komponen elektroniknya, dan oleh yang demikian maka SKMM sekarang sudah menukar spek dan ianya merangkumi komponen elektronik sekali, dan menara di elektroniknya dinaik tarafkan dari 2G kepada 3G, dan ianya akan lebih canggih lagi. Dan berkenaan dengan kualiti yang tidak memuaskan, semua kita mengalaminya yang berhormat, dan kementerian sentiasa cuba memantau, tetapi kalau tak dapat dipantau bagaimana? Dan oleh kerana misalnya pengguna yang bertambah, dan berkemungkinan sebagaimana yang berhormat sebagai seorang engineer tahu, berkemungkinan juga antenanya berpusing data itu, dan ianya sasaran ke lain pula, dan di tempat yang ada sebihnya dulu mungkin terlepas ke tempat yang lain. Saya pun bukan seorang teknikal dan tak tahu berkenaan dengan bagaimana keadaan ini boleh berlaku. Menteri, soalan pendek Menteri. Sebagaimana yang telah saya katakan tadi yang berhormat Tuan Pengerusi, saya akan cuba menghabiskan jawapan dahulu sebelum saya melayan pencerahan dan